Kita berharap
ada sembahyang, sujud dia kepada Allah, walaupun dalam keadaan hatinya yang tenang dan tak tenang dan sebagainya, dia mengharapkan dia orang-orang yang baik. Dia dibangkitkan di kalangan orang-orang yang ikhlas. Dia dibangkitkan di kalangan orang-orang yang taat. Dia cuba buat segala upayanya untuk menyatakan, untuk memahami konsep wafatiyah dalam akhlak. Ini bangunlah wafatiyah hukum saya. Sedangkan wafatiyah ini kena ambil. Maknanya Quran itu dipahami dengan sebaik-baiknya, diterjemahkan dengan sudut hak asasi manusia, dengan sudut pluralisme, dengan sudut liberalisme, akan dipahami maka konsep-konsep yang ada yang boleh dalam ini boleh menyatu. Kalau ada semua dia tahu negara. Dia itu sendiri. My plan. Bukan dia punya plan. Dia plan rakyat. Dia yang rakyat buat plan itu. Ini buat negara. Dia boleh bikin negara dulu zaman itu. Ada berkumpul yang tak kepala dulu zaman-zaman budak-budak itu kita mengerti semuanya. Masih ingat yang kita sebab dia depan kepala orang. Mengerti semuanya. Tentu orang awal ni dia kenal diri dulu. Jadi dia tahu kawan-kawan dia sendiri tak jumpa. Ada satu orang kawan kat dia sendiri dia tak. Dia ni peras dalam masa dia yang kalau buat dia aku sendiri. Aku sendiri nak dekat ini, dekat pakai apa, jadi kalau dia diri ini, mesti lama. Dia mesti tak tahu nak sewa. Dan dia mengistirahatkan diri dia. Macam mana? Dia duduk apa, buat dia tinggi, sampai dapat lagu ambil. Kalau tu dia tahu tak dia buat dia. Buat keluar, dia tinggi, tak ada. Tapi nak kena tinggi yang buat. Dia nak tinggi, ada juga, ini. Dan orang itu, nak plan. Bukan plan saya. Dari plan, rakyat yang buat plan. Dia tak rakyat yang buat plan. Ini. Mengharapkan menjadi orang yang baik, ikhlas dan taat kepada Allah. Dia buat semua itu, anak dia nak buat. Tapi dia nak tengok nanti, dia dinamikkan. Dia buat ini pun pula dengan terakhir, dia buat dia termasuk di kalangan orang-orang yang memperolok-olokkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Takut juga. Kita buat baik, kita buatkan yang terbaik. Tiba-tiba jalan dan kita jalan itu tidak sesuai dengan apa yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan dibangkitkan. Ini ayat ini tak sebut kepada yang tak semayang, yang tak apa. Ini ayat tersebut kepada yang cuba beriman dan cuba membuktikan proses keimanan dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi menuruti part-part yang tertentu. Menuruti pada kaedah-kaedah tertentu yang sesuai dengan kehendak jiwa. Maka nanti dia akan dibangkitkan pada hari akhirat. Dia jangan bicara manusia yang memperolok-olokkan agama Allah di dunia. Perbuatan itu hanyalah mengolok-olokkan dan mengejek dan tidak meyakini dan membenarkan apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala kata. Ini yang Nabi sebut ada sampai satu zaman sayati ada nas di zaman satu zaman akan sampai manusia yang bercakap tentang Islam, yang bercakap tentang konsep-konsep kenegaraan, tentang konsep-konsep keislaman, tentang wafatiyah dan sebagainya, semuanya hanya tidak tetap pada al-hukum mereka sahaja. Apa yang bercakap dan tidak keluar itu hanyalah bunyi sahaja. Tapi sejak berdiri amalan dan keyakinan kepada ayat itu tak sampai pun daripada perbatasan al-hukum mereka sahaja. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka akan keluar daripada Islam, keluar daripada syariat kata Nabi, sebagaimana lajunya anak panah keluar daripada musuh panah. Kalau itu zaman akan keluar maksudnya daripada Islam, keluar dari mudah, tapi keluar daripada tunjangan, keluar daripada akidah, keluar daripada konsep-konsep agama ini tidak sebagaimana keluarnya anak panah daripada musuh panah lagi. Ya, maka dia tidak tahu apa itu Islam. Dia tidak negara, begini dan begini. Itu dalam keadaan kemudian apa yang kita buat tiba-tiba disanjung. Oh, Kazakhstan sanjung, oh, Turkistan sanjung, Uzbekistan sanjung, negeri Ketan sanjung, semua sanjung. Oh, kita mengatakan kita yang menjadi manusia yang terbaik, menjadi pengamat Islam yang terbaik di atas muka bumi, yang perlu menjadi contoh kepada seluruh umat di seluruh dunia. Pada ketika mana manusia berada dalam keadaan kelalaian dan kebinasaan, manusia diberikan kesenangan, kebahagiaan diberikan dalam keadaan dia tidak sedar bahawa sebenarnya
dia sedang dibawa, sedang berangsur-angsur oleh Allah Subhanahu wa taala ke arah kebinasaan. Dan sesungguhnya kata Allah tidaklah asa, dan anak-anak itu telah membuktikan, telah menunjukkan bahawa kami redha kepadamu. Bahkan tidak sebenarnya apa yang kami bagi daripada harta dan juga anak-anak adalah untuk mengharap kamu ke arah kebinasaan dan juga ke arah kemusnahan, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sambung lagi ayat itu. Au taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Au taqula hina taral azab law anna li karratan fa akuna minal muqinin. Tiga bentuk ayat. Yang pertama tadi, satu golongan akan cakap, kalaulah tidak kerana kelalaianku di dalam melaksanakan kewajipanku kepada Allah, sudah tentu aku termasuk, sedangkan aku termasuk di kalangan orang-orang yang memperolok-olokkan agama. Yang kedua, atau supaya jangan nanti ada orang yang berkata, kata Allah, kalau kiranya Allah memberikan petunjuk kepadaku, tentulah aku termasuk di kalangan orang-orang yang bertakwa. Golongan yang sama juga. Dia kata, kalau dulu aku dengar apa kawan-kawan aku kata, dulu kalau aku dengar apa yang orang cakap, kalau aku dengar pandangan-pandangan yang telah diberikan oleh orang lain kepada aku, dulu kalau aku cuba buka mata, kalau aku cuba buka telinga, kalau aku tak sombong diri, kalau aku tak bongkok, kalau aku tak sombong, kalau aku tak hanya berpegang kepada prinsip aku semata-mata, sudah tentu aku akan jadi orang-orang yang bertakwa pada hari ini. Nanti akan ada golongan yang akan kata, kalaulah, semua masalah bermain dengan kalau. Golongan ni daripada bumi sampai kepada akhirat duk kalaulah apa? Habis dah zaman tu. Masa tu masih ada kata Allah, orang yang kata kalaulah dulu aku terima. Kalaulah aku terima pandangan, kalaulah dulu aku terima pendapat, kalaulah aku dulu buka telinga, kalaulah aku dulu rendahkan diri, rendahkan sedikit kesombonganku, aku dengar pendapat orang lain, maka sudah tentu wa in kuntu laminal muttaqin, sudah tentu aku termasuk di kalangan orang-orang yang bertakwa. Au taqula hina taral azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Dan sekiranya supaya jangan ada, kata Allah, orang yang ketika mana melihat azab terpancar, api neraka jahanam dah tersedia, terhidang luas di hadapannya, tempat lagi dia duk berangan-angan dan mengatakan, sekiranya aku diberikan kesempatan, tempat untuk kembali ke atas muka bumi walaupun sesaat, nescaya aku akan menjadi orang-orang yang akan melakukan kebaikan, kata mereka. Fa'aku dan minal muhsinin, aku akan menjadi orang-orang yang bersifat dengan muhsin, bukan lagi saleh, bukan lagi baik, tapi sudah mampu sampai ke level yang ketiga, iaitu beribadat seolah-olah melihat Allah Subhanahu wa taala. Hadiah bukan Islam, bukan mukmin, tapi dah sampai kepada muhsinun. An ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Beribadat seolah-olah melihat Allah Subhanahu wa taala kalau tidak ada kemampuan, tapi dia mempunyai kemampuan untuk dia sanggup, untuk dia merasakan bahawa Allah Subhanahu wa taala sedang melihatnya. Sampai di hadapan situ merasa masih ada angan-angan. Dari angan-angan, cita-cita jangan terlalu panjang. Karena proses angan-angan dan cita-cita akan memerangkap seseorang di dunia sampai di akhirat, sampai di hadapan neraka jahanam. Dah lihat azab, masih pantang angan-angan. Kalau aku diberikan kesempatan boleh balik saat, aku akan jadi orang-orang yang sangat baik, yang akan melakukan semua jenis kebaikan. Farji'na na'man salihan, dan kembalilah kami ke atas muka bumi, nescaya kami akan jadi manusia-manusia yang saleh. Kata Imam Ibnu Katsir di dalam menuturkan kata-kata daripada Al-Imam Ibnu Abbas, menyebutkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memberitahukan tentang apa yang akan dikatakan oleh para hamba-hambanya nanti. Sebelum mereka mengatakannya, dia pun memberitahukan perbuatan mereka sebelum mereka melakukannya. Kata Imam Ibnu Abbas, ini Tuhan yang kita sembah. Tuan-tuan kena yakin, ini Tuhan yang kita sembah. Ini zat yang kita sembah tak sama seperti mana Tuhan ini, Tuhan Zina dan lain-lain. Yang mana Tuhan-Tuhan yang lain tidak sanggup untuk mengkhabarkan sebuah berita, sebuah dialog yang akan dipercakapkan oleh manusia nanti pada hari akhirat kelak. Jangan mimpi. Ini Tuhan yang kita sembah beza. Satu benda yang akan dilakukan oleh makhluk, bukan sekadar satu benda, tetapi satu perkataan yang akan diucapkan oleh manusia di hadapannya nanti telah diucapkan sekarang. Semua Allah kaitan siap-siap. Allah garis siap-siap terang-terangan supaya manusia
dapat boleh ikut. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, kata Allah dalam surah Fatir ayat yang ke-14. Dan tidak ada yang dapat memberikan keterangan kepadamu seumpama yang diberikan oleh yang maha mengetahui. Jangan pergi cari Tuhan lain. Tak payah mereka cari Tuhan yang lain, satu petunjuk yang lain, idola yang lain. Jadikan idola itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Misi dan visi adalah Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita buat hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita sandarkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui. Yang maha mengetahui, kata Al-Imam Ibn Katsir. Tidak ada Tuhan yang lain yang sanggup menceritakan semua proses-proses ini melainkan Tuhan yang kita sembah sekarang. Kalau Tuhan ini telah menceritakan apa yang akan dibicarakan oleh seorang hamba, apa yang akan dibisikkan di dalam hati seorang hamba apabila dia dibangkitkan di kalangan orang-orang yang memperolok-olokkan agama Allah, jika dia dibangkitkan di kalangan orang-orang yang tidak menerima hidayah, jika dia dibangkitkan ketika mana azab telah dibentangkan di hadapannya, kata Al-Imam Ibn Katsir. Tuhan yang kita sembah telah menceritakan, telah menggariskan semuanya supaya tidak akan berlaku penyesalan, supaya manusia tidak akan menyesal lagi pada hari akhirat kelak. Dan kemudiannya kata Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, kullu ahli nari yara maq'adahu minal jannati fayaqulu law anna Allah hadani fatakunu alaihi hasrah. Qala wa kullu ahli jannati yara maq'adahu minal nar fayaqulu laula anna Allah hadani. Qala fayaqulu lahu syukra. Setiap penghuni neraka akan melihat tempat duduknya di dalam surga. Ya Allah. Itu keadilan Allah. Kalau kita kata, kalau kita ini keadilan kita di atas muka bumi, kalau keadilan berjiran, ada berjiran ialah kalau kita bawa balik satu buah, contohnya durian, makanan yang berbau, jiran sebelah rumah kita pun ada anak-anak kecil, tutuplah bau itu seboleh-bolehnya. Jangan duk genteng sampai nampak bau keluar di hadis, belok pula sikit. Bagi bau tepi hadis sebelah, bagi anak-anak jiran sebelah kita duk keleleh-keleleh. Pasal apa? Bau buah durian. Itu ada di dunia. Kalau kita bawa balik benda yang elok, kalau boleh disembunyikan, maka dia disembunyikan supaya dia tidak memberikan satu perasaan cemburu dan sebagainya, dan juga memberikan apa hati yang tak enak berjiran kita. Itu ada kita di dunia. Tapi bagi ada Allah Subhanahu wa taala di akhirat ialah menampakkan tempat bagi setiap penghuni neraka akan dapat lihat tempat duduknya di dalam surga. Itu keadilan Allah. Kalau kita tanya menurut keadilan dunia, ialah kalau dah masuk dalam neraka sudahlah, tak payah nak tunjuk tentang keindahan, kenikmatan yang diketahui oleh penghuni surga di dalam surga. Bukan setakat itu. Kalau Allah sediakan satu tempat duduk, kalau dia bertakwa, di situlah tempat dia. Setiap penghuni neraka melihat tempat duduknya di dalam surga. Lalu ia berkata, sekiranya Allah memberikan petunjuk kepadaku, tentu aku akan duduk situ. Duduk dalam neraka, terleleh-elok lagi. Duduk kena azab ni. Oh ni bahaya, bahaya saya wang ingkar. Bahaya saya wang ingkar. Bahaya saya wang sombong. Bahaya saya wang panjang cita-cita. Bahaya saya wang panjang angan-angan. Sampai duduk dalam neraka, duduk. Kalau lah boleh duduk. Ni tengah duduk kena azab ni. Boleh duduk cicak lagi. Kalau aku ikut. Kalau aku terima, kalau aku ikut dengan sebaik-baiknya apa yang Allah kata, di situlah tempatku. Maka pada titik itu timbul penyesalan yang tidak pernah timbul penyesalan lebih teruk daripada seumpama itu. Dan begitu juga dengan penghuni surga Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana duduk dalam surga, dia melihat tempat duduknya di dalam neraka. Kalau dulu aku tidak taat, kalau dulu aku tidak bertakwa, kalau dulu aku sombong, kalau dulu aku tidak mengindahkan ayat-ayat Allah, itulah tempatku. Lalu dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, satu proses kesempurnaan syukur yang tak pernah lagi dia buat sebelum itu. Pasal apa? Dia dah duduk dalam surga, dia dah rasa nikmat surga, dia dah tengok neraka, dia dah tengok azab neraka, kemudian dia bersyukur. Maka pada ketika itu kesyukurannya telah melampaui akan segala-galanya. Hadis juga diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasa'i. Tatkala para pelaku dosa berangan-angan, ini kata Imam Ibn Katsir, ketika mana para pendosa ini masih lagi berangan-angan untuk kembali ke dunia, dan mereka menyesal mengapa mereka tidak membenarkan akan ayat-ayat Allah dan
rasul-rasulnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bala qad ja'at. Tengok sedang duk angan-angan, tengok sedang duk pening, tengok sedang duk menyesal, tengok sedang duk fikir macam mana nak balik ke dunia. Ketika itu Allah tampak dengan satu lagi ayat yang terakhir, ayat yang ke-59, iaitu bala qad ja'at ayati. Bukankah yang demikian keteranganku, bukankah yang demikian berita-berita yang telah kami sampaikan dahulu di atas muka bumi, bukankah yang demikian apa yang telah kami sampaikan, apa yang Rasul kami sampaikan, apa yang pendakwah kami sampaikan, nasihat-nasihat yang telah dibacakan di hadapanmu semua. Kata Allah, bala qad ja'at ayat. Bukankah yang demikian akan keteranganku kepadamu? Tapi apa kamu buat? Fakadzabta biha, kamu dustakan dia. Kamu pupurkan ayat-ayatku. Kamu endah tak endah. Oh, kamu kata ayat tu kena dekat parti-parti sekian saja, tak kena kepada parti ni. Oh, kamu kata ayat-ayat ni hanya kena kepada golongan ni saja, tak kena kepada golongan ni. Oh, ayat ini hanya dimanipulasikan tafsirnya dan bahasanya supaya kena kepada golongan-golongan tertentu. Kamu tak endah. Kamu tak peduli. Kamu tafsir kok lain. Fakadzabta biha, kamu tipu. Kamu dusta kepada keterangan kami. Kamu kata, alah, lambat lagi. Pintu taubat dibuka luas. Nanti sampai waktu kami akan bertaubat. Akan sampai waktu kita bertaubat, tapi adakah taubat kita diterima? Adakah nanti sampai di hadapan Allah kita mampu untuk sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Itu permasalahannya. Sekarang kita boleh tunjuk kepada manusia. Kita juga sedang sujud kepada Allah. Tapi nanti di hari akhirat kelak, yauma yukshafu an sa'atin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ketika mana betis disingkapkan, ketika mana manusia berlari menuju kepada Allah untuk bersujud, ketika mana diarahkan untuk bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ketika mana Allah Subhanahu wa taala meningkap akan keagungan dan kehebatannya, fala yastati'un, kata Allah dalam surah Al-Qalam, kamu tidak mampu melakukannya. Kata Nabi SAW, yang sujud kerana riya, yang sujud kerana sum'ah, nak menunjuk pada orang, yang buat baik kerana amalannya, kebaikannya dipercakapkan, diperbuatkan oleh orang lain, tulang belakangnya akan menjadi keras. Dan ketika mana dia berusaha untuk sujud, maka tulang belakangnya akan kembali menjadi kaki. Fala yastati'un, dan dia tidak mampu sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Atas muka bumi dia persilakan. Boleh cakap pandai, boleh buat waqafiyah, boleh buat ke semua. Apa yang nak buat, boleh buat ke semua. Dipersilakan. Tidak ada siapa yang akan kata. Orang paling kuat, orang akan cakap. Orang akan bagi nasihat, orang akan bagi teguran. Nak buat, tak nak buat, itu terserah. Terserah kepada kekuatan dia sendiri. Tapi nanti di akhirat, ketika mana semua manusia diarah untuk bersujud, dan kita pun pengen nak sujud, takut waktu itu kita tak mampu bersujud kepada Allah. Kita rasa kita duduk di dunia sebagai golongan yang baik, golongan yang taat, kita buat semua kebaikan dengan ikhlas, tengok nanti dibangkitkan dalam keadaan orang-orang yang memperolok-olokkan serta mengejek agama Allah Subhanahu wa taala. Fakadzabta biha, kamu tipu, kamu dusta akan ayat-ayatku. Wastakbarta, kata Allah, dan kamu angkuh, dan kamu menyombong diri. Wa kunta minal kafirin, dan kamu termasuk di kalangan orang-orang yang kafir. Maksudnya, wahai hamba-hamba Allah yang menyesali perbuatannya terdahulu, telah datang kepada kamu akan ayat-ayatku di dunia, dan telah tertegak hujah-hujah ke atasmu. Lalu kamu mendustakannya dan teramat sombong untuk bersedia mengikutinya. Itu kata Imam Ibnu Katsir. Ketika mana ayat-ayatku datang, ketika mana keterangan-keteranganku datang, hujah-hujahku datang kepadamu, hampa bangkit, hampa berhujah balik. Hampa kecoh, hampa pusing balik, hampa lawan balik hujah-hujah kami. Kita kata Quran kata kau ni, dia pun kata kau ni. Quran kata ikut ni, dia kata kau ni. Dia. Kamu bangkit, kamu menegakkan hujah kami. Kami menegakkan hujah kami. Kamu bangun untuk menegakkan hujahmu. Kamu mendustakan akan ayat-ayatku. Kamu sombong, kata Allah. Kamu sombong, kata Imam Ibnu Katsir. Kamu tak bersedia langsung untuk mengikuti keseluruhan apa yang telah aku ucapkan. Kamu termasuk di kalangan orang-orang yang ingkar, kata Imam Ibnu Katsir. Dan kamu juga termasuk di kalangan orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yaumal qiyamati tara alladziina kadzabu ala wujuhihim muswaddah alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin wa
yunajjillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Dan pada hari kiamat kamu akan melihat orang-orang yang berbuat dusta kepada Allah, mukanya akan menjadi hitam melegah. Nakazzabu ala wujuhihim, kazzabu ala Allah. Orang-orang yang telah mendustakan kepada Allah. Yakni ayat yang ke-60 ulas ayat yang ke-59 tadi. Orang yang ingkar, orang yang sombong pada arahan Allah, termasuk di kalangan orang-orang yang kafir, apa jadi kepada mereka? Wa yawmal qiyamati taral ladzina kazzabu 'ala Allahi wujuhuhum muswaddah. Dan pada hari kiamat kamu akan melihat orang-orang yang berbuat dusta kepada Allah. Ini dia cerita tentang berbuat dusta. Jadi ayat ini jangan dikaitkan tentang wa kuntum minal kafirin, kamu termasuk dengan orang-orang yang kafir. Ini bukan cerita tentang tajuk orang kafir. Ini ayat cerita tentang tajuk orang-orang yang pernah beriman, orang-orang yang pernah mengucapkan dua kalimah syahadah, orang-orang yang pernah menjadi saksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan tidak utusan melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan cerita yang disembah tok pekong, bukan cerita. Ini cerita manusia yang pernah menjadi saksi, yang pernah membuka Al-Quran, yang disembah tok pekong, yang disembah apa ni tu apa ramah kami apa di batu kek sama tinggi dengan mulut buah tu, dia tak pernah buka Quran. Ini ayat ni dia kata Allah kata apa? Bala tarja'at ka ayati, maknanya wawa yang ditakapkan dalam tajuk ni ialah manusia-manusia yang pernah buka Al-Quran, yang pernah baca Al-Quran, yang pernah belajar tafsir, yang pernah belajar tajwid, yang pernah belajar taranum, yang pernah buat majlis musabaqah, yang pernah buat majlis surah Quran, semua dia pernah buat dah. Maka dia tahu tentang Quran. Dia tahu tentang apa itu Al-Quran. Sebab ayat ini sebut, dia tak kata tentang golongan tu tak pernah buka pun. Dia tak tahu ni apa kaitan dalam Al-Quran, dia tak tahu. Ini yang pernah buka, yang tahu, yang pernah beli kaset Sudai, yang pernah beli kaset Syuraim, yang pernah beli kaset bacaan Yasin, Ustaz Zulkarnain, Asyid, semua ni dia tahu. Yang pernah pergi jemput wang buat tahlil, yang pernah pergi jemput wang untuk baca Yasin, ni dia tahu. Tapi keterangan Allah, cerita-cerita yang akan dipersembahkan dalam ayat yang Allah kata itu semua kisah dogengan orang-orang yang terdahulu. Dia anggap ini semua kisah dongeng orang-orang yang terdahulu. Mukanya akan menjadi hitam melegam. Alaysa fi jahannam maswan lil mutakabbirin, bukankah dalam neraka jahanam itu merupakan tempat yang disediakan bagi golongan-golongan orang-orang yang menyombong diri. Wa yunajjillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Dan Allah menyelamatkan orang-orang yang bertakwa kerana kemenangan mereka. Mereka tidak disentuh oleh azab api neraka Allah. Mereka tidak disentuh oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka wala hum yahzanun, dan mereka tidak akan berduka cita walaupun sedikit pun. Wallahu a'lam. Kita akan sambung perbincangan akibat orang-orang yang berdusta terhadap Allah dan akibat orang-orang yang bertakwa pada bulan hadapan. Tajuk dia di bawah ayat 60, 61, 62 sampai 66 ni ayat yang akan cerita tentang akibat orang-orang yang berdusta kepada Allah dan akibat orang-orang yang bertakwa. Kita akan sambung kuliah kita pada bulan hadapan. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang itu datang daripadanya juga melalui kelemahan diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepat dengan jam bunyi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi 'afiyatin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.